Alright, kita jumpa lagi, oke. Sama saya Cik Zul. Oke, jadi, video kali ini kita sambung video yang sebelumnya. Oke, sebelum ini kita cerita tentang latar belakang Tamadun Yunani kan. Oke, jadi sekarang kita di 6.2 peningkatan pemerintahan dan pentadbiran Tamadun Yunani. Oke, Tamadun Yunani ini, oke, kita tahu ada 3 bandar utama, 3 polis utama yaitu Athens, Korin dan Sparta. Oke, jadi di sini kita fokus kepada sistem pemerintahan di Athens. Oke, walaupun mereka dalam tamadun yang sama, tapi sistem pemerintahan mereka berbeza, terutamanya Sparta. Sparta lebih kepada ketenteraan. Oke, kalau ke Athens pula lebih kepada apa? Kepada politik. Alright, orang lebih kepada sistem pemerintahan yang lebih teratur, kan banyak banyak permainan politik. Alright. Jadi di Athens mempunyai sejarah yang panjang, lebih 500 tahun. Jadi sistem pemerintahnya pun berubah-ubah mengikut keadaan, oke, mengikut situasi semasa. Kalau kita mau cerita secara detail, panjang diceritanya nih, oke. Ini 6 bulan mau kaji di sejarah sejarah apa Eropa nih sejak memang sangat panjang. Oke, jadi kita tengok secara ringkas saja, oke. Apakah sistem pemerintahan yang diamalkan di Athens? Sebab kalau kita Malaysia apa? Kita sistem demokrasi raja berperlembagaan kan. Kita ada demokrasi, kita mengundi, tapi pada masa yang sama kita ada raja juga. Kita campur, oke, dua sistem pemerintahan menjadi satu. Itu demokrasi berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen dan juga raja berperlembagaan. Tapi bagaimana pula dengan Athens? Oke, ya. Jadi Athens pertama, orang punya sistem pemerintahan, mereka guna sistem monarki. Monarki ini maksudnya sistem beraja. Oke, ya, sistem beraja yang berasaskan keturunan. Maksudnya kalau raja ni mati, yang sambung pemerintahnya anaknya, anak lelakinya lah, anak lelaki yang sulung. Okey, kalau tiada yang sulung, yang kedua lah. Okey, yang penting keturunan mereka lah. Okey, and then raja pula memerintah dibantu oleh siapa? Konsul. Konsul ni penasihat. Okey, yang terdiri daripada golongan yang bijak pandai lah. Mestilah dia pilih orang yang pandai-pandai jadi penasihat raja kan. Takkan dia mau ambil yang budu-budu kan. Right? Okey, orang Sabah bilang budu-budu. Okey, dua kali ya budu-budu. Budu di Sabah tu maksudnya bodoh. Okay, kalau di Kelantan budu tu makanan sedap. Cikgu pun suka makan. Okay, ya. Cikgu harap kamu faham. Lain tempat, lain budayanya. Okay, and then bila sistem beraja dihapuskan, okay, orang sudah tidak suka tu raja, mereka guna sistem oligarki. Okay, sistem oligarki ni ialah sistem pemerintahan yang dikuasai oleh sebagian kecil golongan yang berkuasa. Okay, maksudnya siapa ni sebagian kecil yang berkuasa ni? Ini adalah golongan-golongan bangsawan, orang-orang kaya yang ada di situ. Okay, mereka ada satu kelompok sendiri, keluarga dorang. Okay, keluarga dorang yang memerintah negara. Okay, ada beberapa keluarga, mereka lah yang menguasai negara pada masa itu. Raja tiada sudah. Okay, itu sistem oligarki. And then sistem oligarki pula orang tidak suka lagi, rakyat tidak suka. Okay, rakyat memberontak. Okay, dorang tidak suka tugu apa sistem apa pemerintahan oleh oligarki ni yang dikuasai oleh keluarga tertentu. Timbul sistem yang baru pula. Mereka memberontak tukar lagi kepada sistem aristokrasi. Aristokrasi ini ialah pemerintahan yang dikuasai oleh golongan bangsawan. Ini golongan bangsawan ini yang kaya-kaya juga, tapi dia tidak mengikut keluarga ataupun kelompok. Maksudnya mereka. Ada golongan ini yang kaya-kaya ini, mereka yang ambil alih tampuk pemerintahan, mereka yang kontrol negara. Itu mereka digelar sebagai aristokrat. Golongan bangsawan ini. Right? And then orang tidak suka pula dengan golongan bangsawan ini, adalah masalahnya, kucir-kacir pemerintahan negara, mereka tukar dengan sistem tirani, iaitu pemerintahan yang dikuasai oleh golongan zalim dan menindas rakyat. Golongan tirani ini satu kelompok, mereka ini daripada golongan tentera, mereka yang memerintah negara pada masa itu, kuasai negara, dan cara pemerintahan mereka pula, sangat zalim dan menindas rakyat, guna kekerasan untuk memerintah. Untuk menarik sokongan rakyat. Bukan sokongan, yang terpaksa menyokong. Itu adalah tirani. Jadi mereka berkuasa, dorang paksa rakyat buat kerja itu ini, dorang tindas rakyat dengan cukai, pelbagai jenis cukai yang tinggi. Jadi rakyat tindas, dizalimi. Jadi rakyat memberontak, bangun lagi, mereka wujudkan pula sistem pemerintahan apa? Demokrasi. Ini yang terakhir, yaitu pemerintahan yang dipilih oleh rakyat melalui pengundian. Sebelum ni monarki, raja berkuasa kan, dia yang bagi keturunannya pemerintah. And then oligarki, golongan-golongan tertentu saja, keluarga-keluarga tertentu saja yang menguasai negara. And then aristokrasi, golongan bangsawan saja. And then tirani, golongan tentera saja yang berkuasa ni.
Oke, dan menindas rakyat. Jadi mereka pikir tidak boleh jadi begini nih. Oke, kita kena tukar kepada sistem yang baru. Oke, pemimpin kita pilih daripada kalangan kita. Oke, tidak ada istilah golongan bangsawan, bawahan, tentera, apa tidak, raja, tidak. Oke, mereka pilih melalui demokrasi, yaitu melalui pengundian. Biar rakyat yang pilih siapa yang layak memerintah negara. Oke, caranya macam mana? Melalui pengundian. Itu dinamakan sebagai demokrasi. Jadi demokrasi ini berasal daripada perkataan Yunani sendiri. Demos bermaksud rakyat. Oke, demos ini maksudnya rakyat. Oke, kratos. Kratos ini maksudnya power. Oke, jadi demokrasi jadi demokratos nih jadi maksudnya apa? The people power, kuasa rakyat. Jadi demokrasi. Kita pun di Malaysia kita amalkan demokrasi, demokrasi berparlimen. Kita pilih siapa yang menjadi wakil rakyat kita. Tapi kita ada raja. Raja kita tidak pilih. Itu daripada 9 negeri yang ada raja dan sultan kan. Jadi kita dari demokrasi kita amalkan juga. Kita pilih kita punya wakil rakyat, DUN dan juga parlimen. Jadi sistem demokrasi ini sudah lama diamalkan di Yunani. Mereka lah yang bilang orang, bukan mereka juga yang pertama, tetapi mereka yang mencetuskan. Mereka menjadi contoh demokrasi yang ada pada hari ini. Memanglah sistemnya berubah sedikit, tapi asasnya ialah demokrasinya ialah pemimpin dipilih oleh rakyat. Itulah maksud demokrasi, kuasa rakyat. Alright. Jadi perkataan demokrasi ini kita jumpa yang mengundi ya kan, selalu kan orang perkataan ini kan. Kalau hari biasa begini orang tidak peduli pun. Jadi ada 5, yaitu monarki pertama, oligarki kedua, aristokrasi ketiga, and then yang keempat tirani, dan yang terakhir yaitu demokrasi. Harap kamu boleh hafal, right? Dan boleh bezakannya. Right, itu saja, harap kamu paham.